Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walah. Bertemu lagi kita pada pagi ini, pada kali ini, dalam program 50 Kunci Hidup Bahagia siri ke-38. InsyaAllah kita akan berbincang pada kali ini tajuk jangan pandang remeh walau sekecil-kecil amalan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quranul Karim dalam surah Al-Zalzalah ayat 7 hingga 8. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa yang mengerjakan walau sekecil zarah amalan yang baik, pasti ia akan dapat melihatnya. Begitu juga apabila dia melakukan perkara-perkara kejahatan dan kemungkaran, dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah menyebut nescaya akan diperlihatkan kepadanya di hari akhirat. Tuan-tuan dan puan-puan, para penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, ayat ini telah mengajar kepada kita berkenaan dengan kaedah Al-Quranul Karim. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala akan memberi keadilan, perhitungan dan hisab kepada hamba-hambanya walaupun dengan sekecil-kecil perbuatan. Allah Subhanahu wa taala terkenal dengan sifatnya Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim. Dan dengan sifat belah ihsan Allah Subhanahu wa taala itu akan memberi keadilan dan perhitungan yang sebaik-baiknya kepada kita sebagai manusia dan hamba-Nya. Tuan-tuan dan puan-puan, para penonton sekalian, Nabi SAW menyebut dalam hadisnya berbunyi, La tahqiranna minal ma'rufi syai'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin. Kata Nabi SAW, janganlah sekali-kali kamu meremehkan sesuatu perbuatan yang ma'ruf. Nescaya wajah manis dan senyum kamu kepada saudara kamu itu akan dikira sebagai satu kebaikan. Hadirin yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu wa taala pasti akan memperlihatkan segala perbuatan kita, baik perkara itu perkara yang ma'ruf ataupun perkara yang mungkar. Oleh demikian, sebagai hamba-Nya, marilah sama-sama kita terus tidak berputus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan dalam masa yang sama kita terus bertawakal kepada Allah setelah kita berusaha. Ayat ini sebagaimana yang disebut oleh para mufassirin dan para ulama, sebagaimana yang terdapat dalam kitab-kitab mereka, ayat ini mengajar kepada kita berkaitan dengan bagaimana ayat berkaitan dengan faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah ini suatu kaedah atau disebut sebagai suatu ungkapan jawami'ul kalim. Ungkapan yang pendek tetapi mempunyai makna yang padat dan panjang. Maka sebab itulah para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in, mereka sangat memahami akan ayat-ayat tersebut. Maka sebab itulah mereka telah beramal dengan ayat ini. Suatu ketika Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu memegang setangkai buah anggur. Lalu marilah orang miskin dan orang memerlukan. Maka Umar radhiyallahu anhu ambil satu biji daripada setangkai anggur itu, diberikan kepada orang yang memerlukan tersebut. Maka beliau berkata, yang sedikit ini, yang sebesar zarah itu lebih berat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini bermakna, kalaulah sebesar zarah itu dikira oleh Allah Subhanahu wa taala, maka apalagi kalau dengan sebiji anggur atau lebih daripada sebiji anggur. Maka sebab itulah kita disuruh, digalakkan untuk melakukan apa jua kebajikan. Maka sebab itulah segala kebaikan itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala.
dengan ungkapannya, dengan sebutan Allah yang disebut sebagai akan diperlihatkan. Nescaya orang yang melakukan itu akan melihat, dapat melihat apa yang dilakukan itu dalam bentuk ganjaran yang Allah Ta'ala berikan kepada mereka. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin syarran yarah. Maka sebab itulah kaedah Qur'aniyah ini ataupun sihir yang telah dibuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ini sebagai suatu terapi ataupun rawatan untuk bagi mereka yang mungkin telah berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana hadis yang sahih yang diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang wanita pelacur daripada Bani Israel yang telah bermurah hati untuk membantu anjing yang kehausan. Dengan mengambil air daripada sepatu ataupun kasutnya, maka dengan sebab musabab itulah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memasukkan beliau dalam syurganya. Ini menunjuk kepada kita bahawasanya keadilan Allah, penghisaban, perhitungan Allah, perkiraan Allah itu mengatasi daripada apa yang kita anggap atau kita kira. Maka sebab itulah kita mesti berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan dan menyembunyi dan mengelak daripada melakukan sebarang perbuatan yang disebut sebagai mengingkari perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat menyayangi dan mengasihi hamba-hambanya dengan mengambil kira apa saja kebaikan yang dilakukan oleh hambanya, oleh makhluknya. Terutama sekali kita sebagai seorang Muslim yang bersyahadah, maka sudah pastilah kita akan diberi balasan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebab itulah saya menyimpulkan, meringkaskan bahawasanya tajuk kita pada kali ini, jangan sekali-kali kita pandang remeh walau sekecil mana sekalipun amalan kebaikan yang kita lakukan tersebut. Maka kita perbuatkanlah. Kita bersungguh-sungguhlah untuk melakukan kebaikan walau hanya sekecil mana sekalipun, walau hanya sekecil hama sekalipun, maka ia akan dikira oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita mendapat kebahagiaan kehidupan kita di dunia dan melanjut sampai ke hari akhirat, insya-Allah. Mudah-mudahan kunci ini dan sifir ini, kaedah ini akan terpaku kemas dalam jiwa kita dan hati kita. Jangan sekali-kali kita pandang remeh terhadap perkara-perkara yang baik, dan kita mestilah bersemangat untuk melakukannya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan kita akan bertemu kembali insya-Allah selepas daripada ini. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا